saya bagi pihak rakyat Kelantan dan seluruh warga negara yang cintakan kepada keamanan, kesejahteraan, kebahagiaan untuk semua warga negara kita. Kita sama-samalah menyokong usaha untuk berhimpun bagi menolak ISIS ini sebab ianya mencabar kedaulatan negara, kedaulatan raja-raja dan hak-hak keistimewaan yang telah direkomenkan oleh perlembagaan negara kita. Jadi saya ingin menyuruh semua menyokong usaha untuk perhimpunan menolak ISIS ini. Allahu Akbar.